Hai, Assalamualaikum. Saya Jeffrey daripada Advantech Alliance dan episod kali ini saya ingin berkongsi dengan anda penggunaan equipment Mentor UT untuk aplikasi corrosion. Sebelum kita mulakan sesi demonstrasi untuk aplikasi corrosion, dan equipment yang kita akan guna pakai adalah Mentor UT, yang dimana keupayaan bagi unit ini adalah 32 ke 32 channel, dan apabila saya pasangkan MUX model yang berada di depan ini, dan dia akan menjadi capability-nya adalah 32 ke 128 channel. Jadi apa kata kita teruskan demonstrasi kita. Kita akan mulakan sesi demonstrasi untuk corrosion application. Tapi sebelum itu kita perlu mengenal pasti sama ada probe yang kita gunakan dalam keadaan baik ataupun tidak. Jadi untuk sesi demonstrasi ini saya menggunakan DM probe, yang dimana DM probe ini terdapat 32 elemen transmitter dan 32 elemen sebagai receiver. Jadi untuk kaedah bagaimana kita menentukan sama ada probe kita dalam keadaan yang baik ataupun tidak, saya akan gunakan stick wedge sebagai panduan saya, dan saya akan arahkan probe saya kepada ketebalan 5mm. Saya letak coupler pada sampel dan saya mulakan dead element check. Pastikan probe kita berada pada 80% full screen height ataupun lebih, dan kita dapati pada B-scan semuanya dalam keadaan baik. Dan apabila saya mulakan tekan calibrate button, dan information yang kita dapat info daripada equipment, attach probe is good for inspection. Jadi kita boleh teruskan untuk sesi yang seterusnya. Setelah selesai melakukan dead element check ke atas DM probe yang kita akan gunakan sebentar nanti, dan kita akan gunakan aplikasi hand scanning corrosion inspection with DM probe, dan kita akan mulakan dahulu dengan velocity calibration. Dan untuk velocity calibration kita akan gunakan step wedge, yang dimana terdapat pelbagai ketebalan yang berbeza, dan bermula dengan 2.5mm, 5mm, 7.5mm, 10mm, dan ketebalan yang terakhir adalah 15mm. Jadi kita akan mulakan velocity calibration. Jadi saya akan tentukan dua thickness yang berbeza, iaitu saya akan ambil pada 5mm ketebalan yang pertama, dan ketebalan yang kedua adalah 15mm. Jadi pada equipment saya akan set pada reference yang pertama, iaitu 5mm. Selesai, dan saya akan pergi kepada reference yang kedua. Saya akan tukarkan kepada 15mm. Saya off calibration setup, dan saya akan letakkan probe saya pada 5mm ketebalan yang pertama. Selesai, dan saya akan increasekan saya punya A-scan supaya berada pada 80% full screen height. Dan berpuas hati dengan kedudukan pada A-scan, dan saya akan tekan calibrate. Dan saya akan alihkan probe saya kepada thickness yang kedua, iaitu 15mm. Selesai, dan saya akan increasekan gain saya sehingga A-scan saya berada pada 80% full screen height. Selesai, dan saya akan tekan calibrate.
dan velocity calibration adalah 5926, menunjukkan velocity adalah betul bagi carbon steel. Setelah selesai velocity calibration yang kita lakukan sebentar tadi, jadi saya akan teruskan kepada langkah yang seterusnya, iaitu delay calibration. Jadi apa maksudnya delay calibration? Jadi di dalam phase array probe terdapat 32 elemen, bermula pada elemen yang pertama hingga pada 32 elemen. Jadi reference yang saya akan gunakan untuk ketebalan untuk calibration, delay calibration, jadi saya akan gunakan 15. Bermaksud elemen pertama hingga kepada 32 akan membaca thickness yang sama, iaitu 15 mm. Jadi untuk equipment, saya akan set dahulu reference thickness kepada 15 mm. Jadi saya dah ubah kepada 15 mm. Jadi saya off, calibration setup. Jadi saya akan letakkan coupler pada 15 mm. Saya letakkan probe. Jadi anda dapati pada A scan dan B scan bacaannya tidak tepat, lebih kurang pada 14.36 mm. Jadi kita nak bacaan bagi probe ini adalah 15 mm ke atas, thickness 15 mm. Jadi saya tekan calibrate untuk pastikan delay calibration adalah betul. Pastikan probe kita dalam keadaan baik, sempurna, dan saya akan tekan calibrate. Tekan sekali lagi untuk record. Dan kita akan dapati sekarang ni probe telah baca daripada bermula dengan elemen yang pertama hinggalah ke 32, membaca thickness 15 mm. Setelah kita melakukan depth element check ke atas DM probe yang kita guna pakai, dan kemudian kita lakukan velocity calibration, dan seterusnya kita melakukan delay calibration. Yang terakhir sekali kita akan menggunakan equipment ini untuk tentukan TCG calibration. TCG adalah time corrected gain, yang mana kita tentukan setiap thickness yang berbeza ke atas calibration block yang kita guna pakai. Terdapat A scan yang sama, iaitu ketinggiannya adalah 80% full screen height. Jadi kita akan tentukan 3 thickness yang berbeza ataupun 3 point yang berbeza, iaitu point yang pertama adalah 5 mm, point yang kedua adalah 10 mm, dan point yang terakhir adalah 15 mm. Jadi daripada equipment, pertama sekali saya akan set kepada point yang pertama. Jadi saya akan open kepada calibration setup. Jadi pada point nombor 2 ini saya akan tukar kepada 3 point. Seterusnya point yang pertama saya akan tukarkan kepada 5 mm, dan tukarkan kepada point yang nombor 2, kita tukar kepada 10 mm. Dan yang terakhir, point yang ketiga, kita tukar kepada 15 mm. Jadi kita kembalikan kepada point yang pertama. Selesai, dan saya akan off calibration setup, dan saya akan ambil coupler, letakkan kepada 5 mm point yang pertama. Dan selesai pada point yang pertama, saya akan tekan calibrate. Record point yang pertama, tekan calibrate semula, dan equipment akan mula untuk record untuk point yang pertama, iaitu 5 mm. Setelah selesai, equipment akan arahkan saya untuk bawa probe saya kepada point yang kedua, iaitu 10 mm. Dapatkan image 10 mm. Selesai, dan saya akan tekan calibrate.
Equipment akan mula untuk rekod, dan equipment akan arahkan saya untuk pergi kepada poin yang terakhir ataupun dikatakan sebagai poin ketiga, iaitu 15 mm. Dan saya akan dapatkan image 15 mm. Selesai, dan saya akan tekan calibrate untuk mulakan recording. Dan equipment akan mulakan record, dan seterusnya TCG calibration yang saya lakukan sebentar tadi telah berjaya. Habis segala aktiviti calibration yang kita jalankan sebentar tadi, jadi kita boleh mulakan aktiviti scanning ke atas sampel, simulasi corrosion. Dan untuk makluman, aktiviti scanning kita hanya menggunakan teknik manual tanpa sebarang encoder ataupun kita gunakan scanner sebagai asas untuk scanning. Dan untuk kali ini saya hanya gunakan probe DM untuk manual scanning. Jadi caranya mudah saja. Saya akan ambilkan coupler dahulu, letakkan kat atas sampel, pastikan rata dan memenuhi ke atas sampel yang kita akan check. Dan seterusnya saya akan letakkan probe saya ke atas sampel. Dan di dalam skrin sekarang ni terdapat A scan dan juga B scan sebagai kita punya panduan. Dan saya akan mulakan aktiviti scanning saya ke atas sampel. Dan sebagai contoh, saya ingin rekod ke tempat yang saya berminat. Jadi sebagai contoh, saya ambil okey, jadi katalah saya nak ambil image ni sebagai saya punya report. Jadi saya akan mulakan analisis. Jadi berada pada parameter atau pembacaan pada equipment, dan ketebalannya adalah 15.4, bermaksud ketebalan asal pada sampel ini. Dan menariknya pada bacaan TMA. TMA bermaksudnya minimum thickness ke atas sampel ini. Jadi minimum thickness adalah 4.48. Jadi setelah kita mengambil segala bacaan data-data untuk corrosion analysis, jadi saya boleh buat reporting. Dan apa yang saya perlu buat, saya akan screenshot. Saya freeze dahulu. Okey, dan saya akan mulakan screenshot ataupun screen capture untuk yang pertama, kedua untuk A scan. Saya screen capture. Untuk B scan, saya besarkan screen. Saya screen capture. Jadi saya boleh generate report. Pergi ke bahagian image, dan ini adalah senarai image yang saya telah capture. Dan saya akan generate report. Setelah selesai, dan saya akan pergi ke bahagian option, dan saya akan cari report yang saya telah siap. Dan saya akan pergi ke bahagian hand scanning, dan ini merupakan report yang saya telah rekod sebentar tadi. Jadi itu saja untuk demonstrasi bagi corrosion application untuk hand scanning ataupun manual scanning. Terima kasih atas masa yang diberi untuk menonton video saya pada kali ini. Dan sekiranya anda terdapat soalan, tinggalkan komen pada ruang yang disediakan. Dan jangan lupa subscribe kepada channel saya proeco.tv untuk mengikuti video-video yang menarik pada masa akan datang. Jadi terima kasih atas masa yang diberi. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.